Mungkin TPM boleh buat apa yang Menteri Kanan tidak boleh. Susulan pelantikan sebagai timbalan Perdana Menteri, Ahli Parlimen Segambut Hanayo menggesa supaya Ismail Sabri Yaakob menuruti nasihat yang dinyatakan sendiri sebelum ini supaya berhenti berpolitik dan fokus kepada rakyat. Ia membangkitkan beberapa percanggahan dalam prosedur operasi standard SOP yang dianggap tidak masuk akal apabila beberapa perniagaan dan premis tidak dibenarkan beroperasi ketika perintah kawalan pergerakan dilaksanakan. Kita kini mempunyai timbalan Perdana Menteri yang sebelum ini pernah membuat hantaran di Facebook berbunyi, "Saya dah tutup pintu depan, tapi..." Dengan kuasa yang baru diperolehnya sebagai timbalan Perdana Menteri, saya menggesa Ismail Sabri untuk mendengar nasihatnya sendiri supaya berhenti berpolitik dan fokus membantu rakyat dengan segera memperbetulkan beberapa percanggahan dalam SOP, katanya dalam kenyataan hari ini. Semalam Ismail Sabri menggesa semua pihak, terutama ahli politik, supaya berhenti berpolitik, sebaliknya memberi fokus kepada usaha membantu rakyat yang sedang mengalami kesusahan akibat pandemi COVID-19.